Macam mana tahu? Sebab Dia <laughs> yeah, macam Satu Kau tanya kan So bagi saya Kalau dia tanya Means Dia bercanggah Tapi <laughs> <Yes>. Dari <laughs> Cara yeah. you bercakap Memang Nampak macam Orang yang berilmu Bukanlah cakap Kau <laughs> selain tak berilmu Cuma Hai Apa khabar? Hai Baik Boleh cerita okay. sikit tak? Macam mana Milo boleh start on uh, Casting And macam mana perjalanan Milo Dari awal sampailah ke tahap dari yang ini awal. Uh, Soalan ni sangat menarik uh, Sebabkan dia ada turun naik lah Senang cakap Ramai-ramai uh, hmm, ramai yang tengok macam Bila kita ada kat tahap sekarang ni Ramai macam oh untung lah Untung lah kan Tapi sebenarnya perjalanan nak sampai kat tahap ni tu Memang sangat mencabar First sekali uh, Benda ni start daripada 2000. 19 Kalau tak silap saya 2019 uh, Waktu tu saya habis diploma And waktu tu kita PKP Oh kita PKP. Okay. Uh, Waktu tu kita PKP And memang gaming ni tengah naik uh, Sebelum PKP tu Sebenarnya saya dah jadi caster Untuk Satu event kecil lah Dekat universiti saya UITM Jadi time hmm. time tu saya rasa macam Hmm Macam best juga Saya jadi caster ni kan So uh, Kat situ lah macam Try develop uh, Caster dekat rumah Caster dalam bahasa kedah Sebab saya orang kedah Oh. Lorat uh, lorat saya sebenarnya susah untuk diubah. Sebab saya oh, awak pernah dengar kan awak ada sahabat Kedah tak yang Saya yang cakap tiada, ada Q Saya tiada uh, sahabat Kedah tapi saya sangat minat Mat Lutfi. ah, <laughs> uh. dia macam dia punya ah, uh, dia punya suara kan, dia punya lorat tu, punya lorat tu. Lorat uh. tu yang kuat yang menyebabkan saya tak dapat pilihan terakhir untuk uh, MPLI musim ke Musim keberapa, Time tu musim kedua kot. Saya dapat final interview, oh. saya, Uncle Cikano, Arta. Tapi saya tak dapat sebab saya time tu muda lagi juga. Tak ada mm -hmm. transport untuk datang KL. Lepas tu saya pula um, tak ada bahasa yang baik lah. Bahasa Baku, bahasa KL selangor mm. untuk kita cast. Saya banyak bahasa Kedah. Jadi mereka tak nak benda tu. Sebab benda ni bukan resis tapi lebih kepada mereka nak kurangkan. Uh, itu je. Yeah. Mereka nak kurangkan. Jadi saya faham. Saya ambil situ sebagai cabaran lah. 6 bulan saya training cakap macam ni. Uh, oh. Yang mana Plum. saya cakap dekat kampung Cakap bahasa macam ni kan Sebab orang Kedah ni Kalau kita cakap KL orang marah Dia macam Kau ni cakap Kedah eh, Hang ni cakap Kedah Saya apa Tahu hang Kedah je Macam tu faham kan <laughs> Dia marah So faham, macam faham, faham. Aku tengah training ni Sorry lah Macam tu kan So sekarang ni Saya dah boleh cakap macam tu uh, And season 7 uh, Season 7 okay. saya try uh, Ada audition saya try season 7 alhamdulillah time itu dapat untuk debut untuk MPL season ke-7 tapi hmm. perjalanan nak dapatkan uh, pilihan waktu caster audition tu pun mencabar juga tau saya akan kongsikan sikit dekat Sun lah eh hmm. uh, time itu, saya dengan uh, beberapa lagi rakan pengulas saya uh, iaitu Frost uh, dia daripada Johor Uh, oh. Dia seorang uh, yang baik hmm. Frost Lepas tu saya ada Ray Dia dia juga caster Tapi sekarang dia tengah Study kat UTN Shah Alam uh, Time tu kita orang tiga ni Berjumpa sekali So kita orang macam rapat lah sikit hmm. Uh, saya time tu pula uh, Travel daripada Kedah Ke Selangor Guna duit sendiri Sebab adalah duit poket yang family bagi sikit uh, sebab waktu uh, saya kerja delivery So kumpul duit sikit uh, ada duit sikit untuk sampai ke sini uh, korbankan masa korbankan duit lah tenaga semuanya and kita orang tiga ni jumpa kat situ okay Alhamdulillah dua orang dapat debut dekat untuk season 7 tu oh. tapi nak stay tak ada duit nak dapat hotel sebab duit cukup-cukup nak beli tiket untuk balik oh. so kita orang so, macam macam mana, macam mana eh kita tidur KL Sentral lah Haa ah, KL Central hampir ni Hampir tidur kat KL Sentral. Oh sebab so ah, saya, saya, ni tak saya, tak, saya tak pernah yang... pergi Okay takpe KL Sentral ni macam tempat uh, Yang K, uh, KT, ETS, kereta api semua tu kan oh, Yang transit tu Station, ah, station macam tu lah Station, station yes kat station oh, okay. Kita kat KL Sentral tu macam Hampir tidur kat situ Tapi uh, Rezeki Ray tu Kawan saya tu Dia datang dengan family dia Dia booking dua mm -hmm. bilik hotel Time tu Dia duduk seorang Family dia duduk uh, Eh fam, ah, Family dia duduk satu bilik Dia duduk satu bilik Dia seorang So dia ajak lah kita oh. orang So saya nak ucapkan terima kasih lah Untuk Ray Yang uh, Bagi peluang lah Kalau tak memang saat Kita ni Tidur kat KL Central je Time tu <laughs> so, Tiga orang lah Tiga orang <laughs> dalam satu bilik Ah uh, Kita orang stay tiga orang Satu bilik tu lah uh, Rezeki saya dapat Untuk yang Debut tu sing Tujuh tu, tapi another sad story season tujuh tu uh, saya close contact, so saya tak dapat kas untuk playoff season ketujuh. Jadi uh, macam sedih lah. peluang dah oh. dapat dah kas, tapi close contact tak dapat datang ke KL. Yes. Jadi Paksa kuarantin uh, lah hmm, Kuarantin Terpaksa kuarantin Tak dapat datang Itu satu cerita Yang sedih jugalah Dan lepas tu Rezeki datang lagi um, which, uh, Terima kasih Munton Yang bagi peluang Untuk saya kas Untuk MSC 2021 Time tu Tapi setup time tu Saya Tak ada setup yang besar pun Saya pakai laptop uh, Lepas tu saya Tak ada webcam Saya ada webcam biasa Yang harga RM30 Kalau tak salah saya Saya beli time tu Tapi bila nak guna Tak cantik Sebab Level Asia kan MSC yeah. uh, Mobile Legends Southeast Asia kan Takkan nak pakai webcam RM30 <laughs> So time tu nak beli webcam tak ada duit Tak ada duit lagi Macam mana ni nak cari ni Lepas tu sampailah saya jumpa uh, Sahabat yang baik ni Dia daripada e-sport Kedah uh, Daripada sukan elektronik Kedah Nama dia Hazim Dia bagi saya pinjam webcam tu So oh. dia, bagi, dia bagi pinjam webcam dia Saya cakap ambil lah uh, Gunalah webcam dia ni untuk buat benda ni lah kan. So alhamdulillah sampai disebabkan benda-benda kecil macam tu tapi sebenarnya impak dia sangat-sangat besar untuk saya. Dari season 8 start okey, season 9, season 10, 11 sampailah sekarang. So perjalanan tu bukan susah tapi uh, bila saya sampai kat tahap ni kan, saya tahu yang macam mana perjalanan susah. So siapa yang sebelum-sebelum ni ataupun baru-baru nak start untuk kaster ni, nak sampai ke tahap ni, korang kena tahu yang nikmatilah perjalanan tu. Yes susah hmm. Tapi once bila dah dapat Jangan lupa orang-orang Yang pernah tolong kita Means dari awal uh, Milo dalam industri ni Milo dah start on Casting lah Bukan Tak pernah start as Player Actually saya player Untuk Tentang uh, Tier 3 je time tu Sebab time tu kan waktu PKP kan So hmm. banyak tournament-tournament Saya banyak join tournament-tournament dekat uh, Utara lah Dekat Kedah uh, hmm. Nama saya nama tu tak ada lagah Tapi rajin lah main tournament-tournament tu Tapi bila saya tengok macam Ish, kenapa dia ni live tapi tak ada caster So saya offer jadi caster ha, Kat situ lah oh. Pemulanya. Orang nampak tu Kat komen tu orang cakap Eh dia ni kau ni cast bagus lah Asal tak cast lagi cast lagi cast lagi Orang selalu meminta benda tu So yes Sebab so, permintaan tu jugalah Sokongan-sokongan awal tu Yang buatkan saya sampai sekarang Okey faham faham. So uh, bagi seorang Milo, siapakah idola? Idola? Saya Syamilo. Ah, ha, siapakah idola? Saya daripada dulu kan. Saya casting ni, idola saya memang seorang je, iaitu Karakuri daripada Karakuri. Sarawak. Ha, Karakuri yang orang panggil Dezan. Ah, uh, dia ni uh, kenapa saya minat dia adalah sebab knowledge dia. Knowledge mm -hmm. dia sangat-sangat baik. Pasa daripada cara penyampaian dia tu dia nampak yang sangat-sangat bijak. Ah, uh, itu hmm. yang menyebabkan saya rasa kenapa saya idolakan dia dan yes saya rasa saya mengidolakan orang yang betul dulu saya sampai cakap tau waktu saya cast dekat um, kedah dulu saya ada satu hmm. tournament tu kat kedah saya cast dekat online kan saya cast online ha. time tu saya cakap ish satu hari nanti aku nak cast dengan dia ni dan alhamdulillah hmm. sama -sama saya dapat cast dengan dia sekarang saya dah tahu dah baik buruk dia <laughs> macam mana <laughs> dah jadi kawan baik dah <laughs> okay, saya agak cabang dia masa mula-mula Milo start tu Milo pernah terbayang tak untuk sampai ke tahap sekarang ni? Sampai ke tahap yang sekarang ni lah khas untuk MPL and everything. Pernah terfikir tak? Dari jujurnya tak terfikir sebab okay, saya dia, okay, saya, kalau saya cakap ni mungkin awak sendiri pun rasa terkejut kot. Awak cuba teka saya belajar dalam bidang apa? Saya Kalau berdasarkan personality saya sekarang lah Bercakap dan sebagainya Awak rasa saya belajar dalam bidang apa Saya ambil course apa dekat universiti Engineering Oh saya dah tahu Sebab <laughs> Dia macam Satu kau tanya kan So bagi saya Kalau dia tanya Means dia bercanggah Tapi hmm, yes. dari <laughs> Cara uh -huh. you bercakap Memang Nampak macam Orang yang berilmu Bukanlah cakap <laughs> Kos lain tak berilmu Cuma Kalau ah uh, course yang biasa-biasa mustahil belajar satu slang tu dalam 6 bulan. Oh, uh, so faham. Saya just ah uh, <laughs> <tembak>. you <yes>, betul. <laughs> betul. Okey, ramai-ramai yang cakap ke? kalau saya tanya ah cerita ke saya ambil kuasa apa kan? ramai cakap okey, Maxcom. Uh, masters. Uh. Saya macam... No bro... Chemical engineering... <laughs> which is totally berbeza... Dengan apa yang saya buat sekarang... And... So, saya tak pernah tu fikir pun... Sampai tahap ni... Tapi bila ada peluang macam ni... Tak disisihkan lah... Saya gunakan sebaik yang mungkin... Uh, belajar... Lepas tu casting... Saya part time... Uh, casting... Saya full time belajar... So sekarang... Saya baru habis je sebenarnya... Grad... Saya grad bulan 8 hari tu... Uh, UITM Shah Alam... Oh. Uh, chemical engineering... Degree... So... Um, ya yeah, Saya sebenarnya tak Tak percaya pun Saya ada tahap sekarang ni Tapi uh, Rezeki tak salah alamat Yang Ya yeah, kita teruskan lah Sebab benda ni minat Passion uh, Passion tu hmm, nombor satu Faham-faham So uh, Adakah Adakah Milo akan fokus on casting sahaja hmm. ataupun akan macam uh, venture out untuk mungkin buat konten ke ataupun apa-apa yang hmm. di dalam dunia digital ni lah. Ada okay. plan tak? Uh, saya sebenarnya benda ni agak susah sikit tau bila kita nak plan kita punya masa depan ni. Hmm. Uh, saya sebut e-sport. Alright, e-sport. Adakah 100% ke kebergantungan kita dekat e-sport? Yang kedua, mm -hmm. saya dah belajar engineering hampir tujuh tahun. Chemical okay. engineering. Diploma dan juga degree lah. Jadi, saya rasa macam uh, agak susah untuk saya pilih nak ceburi kat bidang mana. Saya khas pun dah dekat tiga tahun. Saya belajar pun dah dekat tujuh tahun. And sekarang ni, saya baru macam nampak sikit kat mana hala tuju saya sebab saya tak nak tinggal sport Sebab mm -hmm. ni adalah passion saya. Dan saya juga tak nak sia-siakan peluang pekerjaan daripada bidang yang saya belajar. Jadi hmm. ada antara satu untuk teruskan konten apa semua ni mungkin akan buat tapi ikut kepada uh, macam MPL, uh, M5 dan M5 sekarang ni kan. Uh. so kita, Faham. saya akan buat konten berdasarkan benda ni saja. Tapi hmm. point saya adalah kat sini ada satu pekerjaan yang boleh digabungkan dua-dua ni. Sebabkan saya bila saya casting, saya seolah-olah macam marketkan diri, marketkan sponsor, betul? Betul. Yang kedua, uh, saya juga belajar engineering. Jadi ada satu pekerjaan yang saya rasa dia tally sebab dia gabung dua-dua ni, iaitu sales engineering. So saya mungkin ke depan oh. ni akan try untuk cari sales engineering. Uh -huh. Walaupun saya tidak berapa faham <laughs> apa tu sales engineering. <laughs> tapi Ah, yes, sebab sales engineering tu dia ni sikitlah, dia dia yeah. orang tak tahu sangat tapi dia kena dengan jiwa. <laughs> oh, faham, faham. Okay So bagi Milo lah, apakah pencapaian terbesar Milo? Maksudnya pencapaian terbesar ni bukan yang kena MPL iktiraf baru bagi besar. Means mungkin bagi hmm. Milo itu pencapaian terbesar, tapi mungkin bagi publik, eh ah, ni biasa aje. <laughs> okay, uh, saya dulu men tanam cita-cita saya yang saya nak jadi caster yang boleh dikatakan antara yang bijak lah, uh, antara yang knowledgeable. Uh, hmm, yeah. Jadi saya banyak main game ni Saya punya Masa dekat game ni Saya tak tahu berapa banyak dah Masa saya main game ML ni Senang cakap sebab passion Jarang saya main game lain uh, Kebanyakannya um? memang ML Buka phone ML Buka phone ML <laughs> jadi saya rasa kat sini apa pencapaian terbesar saya adalah sebab bila saya cast bila saya jadi caster and uh -huh. Lafel uh, daripada caster legend lah caster yang tersohor kita lah Lafel uh, uh -huh. dan uh, Gideon bila ada orang cakap kata uh, siapa caster yang very high mechanic dalam game pastu yang very knowledgeable so dia orang akan banyak rujuk kat saya. Jadi saya rasa macam benda tu Sangat menyentuh hati lah. Saya rasa macam berbangga lah. Hmm. Bila dapat pengiktirafan daripada kedua-dua idola yang... Ataupun guru saya lah yang mengajar saya daripada dulu. Sampai saya jadi sampai sekarang ni. And rujukan-rujukan tu saya sentiasa buat. Untuk bagi tahu kepada peminat-peminat MLBB. Yang sebenarnya dalam game ni. Bukan saja kita main game. Tapi dalam masa yang sama kita kena study game tu. Which is yang kita akan buatkan kita rasa... Uh, lebih berfikir lah. Sebenarnya main game ni banyak berfikir. Uh, so, pengiktirafan saya kat situ lah. Di mana bila international caster eh. Maknanya Filipina hmm. ke Indonesia. Tanya siapa caster Malaysia yang uh, knowledgeable dengan high mechanic gameplay. Mereka akan rujuk saya. Uh, saya rasa saya dah Ambil benda tu sebagai pengiktirafan yang terbesar lah. So, uh, Milo punya rank tertinggi is? Uh, sekarang ni uh, glory 90 lebih. Uh, so, sekarang nak, nak masuk immortal lah. Yang paling highest. Nak, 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 nak capai hmm. immortal lah, tapi tak tahu lah lepas ke tak untuk season ni. Sebab <laughs> faktor masa juga kan? Masa jugalah. Saya hmm. So, bagi Milo. Apakah hmm. impian Milo? Apakah the, the target? Saya ke depan akan cuba untuk start business kot. Saya rasa saya akan start business. Okay, saya akan beritahu hmm. sebab apa eh. Sebab tu saya cakap passion tu nombor satu tau. Saya akan, uh, assist, saya akan buat sales engineering apa semua. Saya akan dapatkan connection dan sebagainya. Saya akan start hmm. untuk buat business. Bila saya dah buat business, bila saya ada duit, saya nak laburkan kepada e-sport juga. Maknanya mungkin kalau dia adanya rezeki, adanya keuangan yang kukuh sebagainya, saya nak buat satu team. So, hmm. saya akan sediakan platform untuk semi-pro team masuk, uh, rasakan bagaimana untuk berada dalam organisasi dan saya harap saya akan jadi organisasi yang menjaga kebajikan-kebajikan pemain ni, macam mana Deddy Hood buat dekat Homeboys, macam mana Tup hmm. um, Pen buat dekat Red. Uh, so, benda-benda hmm. tu memberikan saya sumber inspirasi lah. So, apakah oh, okay. pendapat Milo tentang tier 2 di Malaysia sekarang? Pendapat peribadi saya dekat semi pro team sekarang ni nak kata kritikal agak kritikal sebabkan kita kekurangan uh -huh. player yang betul-betul outstanding. Tapi kalau kita sebut pasal sambutan tinggi Sambutan dekat semi-professional team ni sebenarnya sangat-sangat menggalakkan sebab kita dah ada event-event yang besar. MEL, kita ada ESTL, kita ada tournament-tournament tournament third party yang sentiasa nak saksikan bakat-bakat baru jadi hmm. saya rasa sambutan tu ada cuma kita nak dapatkan player yang level boleh pergi ke MPL itu mengambil masa tapi saya percaya dengan um, development yang kita ada sekarang by next year kita akan dapat saksikan banyak semi-pro team yang start untuk bangkit sekarang ni saya nampak satu pasukan iaitu daripada Kelantan kalau tak salah saya uh, Games My Esports uh, orang oh. ni antara local uh, local player semi pro team yang dah main sekali lama and mereka tunjuk result which is diorang baru champion untuk ASTL baru-baru ni dan oh. uh, ASTL tu kalau untuk pertahanan liga di setiap negeri semua negeri oh. main dan diorang champion daripada negeri-negeri negeri-negeri lain tu ada player-player MPL tau lah, macam seorang dua bekas player MPL sorry jadi untuk oh. player yang Faham. Tak ada player MPL. Dan boleh Jadi menang. Jadi mereka champion. So kita, Yes. So kita rasa macam wow. Alright. It's good progress. Good development. Oh, dengan kehadiran banyak player-player import kan. Sekarang ni kan uh, MPL banyak hmm. sangat player import kan. So bagi Milo. Betul. Adakah the next season ni kita akan nampak lebih ramai player import. Ataupun mungkin tim-tim uh, di Malaysia akan cuba untuk drag satu-satu player dari tier tu. Local player lah kiranya. Uh, mm -hmm. Saya suka dengan konsep di mana kita ambil apa yang baik. Contohnya kalau kita import pemain-pemain daripada Indonesia, daripada Filipina. Kita belajar banyak benda daripada mereka. Betul. Daripada Betul. segi corak permainan, daripada segi cara training dan sebagainya. Sebab kan mesti ada something yang buatkan mereka ni sangat-sangat kuat. So kita kena cari benda tu... Which is... Sekarang ni kita nampak progress yang sangat baik... Uh, untuk pasukan SMG... Yang bawa masuk Miko dan juga Saksa... Kita nampak bagaimana... Sebelum ni tak ada jungler yang betul-betul... Okay, ngam dengan gameplay... Kita... Dekat uh, SMG tak ada... Uh, penghibur suasana uh hmm. vibe yang baik yang yang positif. So sekarang ni SMG nampak very complete. Walaupun yes mereka struggle dekat M5, tapi itu SMG yang bagi saya complete, sangat cantik. Untuk Homeboys pula, dah berapa season mereka kehilangan ataupun mereka tak jumpa kat mana kesilapan terbesar mereka. Dan sekarang ni bila masuk warlord, bila masuk Barbosa, bila masuk Raizel mereka nampak sangat kuat Jadi kat situ Kita dapat belajar sesuatu Dan Bukan untuk kita Bukannya sahaja untuk Tim tu tau Tapi dia bawa kepada nama Malaysia Contoh hmm. macam Kita bawa masuk Demon Kite Kita bawa masuk uh, Super Red Daripada Selangor Red Giant Semua-semua tu Membina Marketing kat Malaysia Yang sekaligus Akan buatkan Perkembangan uh, peminat-peminat MLBB dekat Filipina, dekat Indonesia, hmm. dekat Cambodia, semua nak tengok MPL Malaysia. Sebab apa? Sebab ada player import daripada negara orang. Nak kata hmm. akan mematikan tier 2, saya rasa tak. Sebab kan kita masih lagi memerlukan local player untuk step up. Sebab apa? Sebab dalam satu pasukan, akan hanya boleh limit dua sahaja pemain import. Tiga lagi kena player hmm. local. Jadi, Faham. tak bermakna local kita akan terhilang macam tu saja. Nak tak nak, kita kena step up lah. Hmm. Faham. Okay, so baru-baru ni uh, Anca ataupun antagonis lah dari Homeboys. Antagonis. Ah, dia ada mention di MP Talk yang hmm. perbezaan player Malaysia dengan player Indo ni di uh, dari segi mekanik lah yang paling ketara. Ketara. So mm -hmm. bagi Milo, adakah Milo setuju yang player Indo ni mekanik orang lebih tinggi dari player Malaysia? Dari pribadinya. Hmm mekanik player Indonesia nombor satu Nombor mm dua -hmm. saya letak Malaysia. Yang okay. Ketiga baru saya letak Filipina. Mm. Daripada segi mekanik player, saya ulang balik mekanik player. Tapi okay. kalau daripada segi makro, kekemasan team fight, disiplin, uh, bacaan damage, uh, team fight uh, team fight yang berterusan, mm. saya rasa itu Filipina nombor satu Even itu Filipina nombor satu Nombor dua Indonesia uh, Yang ketiga baru Malaysia saya rasa Ataupun mungkin kita yang keempat sebab apa tau? Sebab kekemasan team fight ni Macam Ada satu Dekat segmen tu juga Anca ada cakap yang Backup kita lambat Betul? Ah, faham Betul Setiap betul. kali kita dah team fight kan Backup kita lambat kan Benda tu sebenarnya Obvious memang betul Kita punya backup sangat-sangat lambat Dari Malaysia punya game style Slow kita hmm. lambat untuk backup dan sebagainya. Tapi bermakna bukan kita tak ada benda lain. Kita lambat backup tapi kita ambil objektif yang lain. Itu yang menyebabkan kita macam nampak kurang sikit dekat team fight tapi ada satu certain part yang kita strong. Contohnya macam kita ambil contoh. Okay, sekarang ni kita nampak yang development dari level B. Kita kuatkan yeah. situ. So kita nak tengok sampai ke tak tahap level uh, kita nanti kita lawan dengan Oni, nanti kita lawan dengan AP Brand. Boleh tak tandingi mereka? So, kalau oh, hmm. kalau kita boleh tandingi mereka, kita dah jumpa satu identiti yang kuat lah. Iaitu kita punya retri kat Malaysia ni on point gila. Memang bagus. So, nak tak nak jungler kat Malaysia ni kita kena keep up dengan apa yang boleh dilaksanakan oleh Chibi. So, mungkin jungler-jungler uh, yang ada kat MPL Malaysia yang akan start nanti MPL Season 13. Uh, retri tu akan menjadi macam like subjek utama untuk para jungler. Hmm, ah, faham. So, saya rasa benda tu uh, setuju lah dengan apa yang dikatakan oleh Anca. And yes, saya pegang dengan kata-kata saya iaitu makro, Filipina nombor satu, nombor dua Indo, nombor tiga ataupun nombor empat baru kita. Mekanik, hmm. saya letak nombor satu memang Indonesia. Indo. Yang kedua Malaysia, yang ketiga Filipina. Okay, faham. Bagi Milo, benda yang paling penting Perlu Player-player Malaysia ni Improve is retry lah Ataupun mungkin Dia orang Kena come up hmm. with Something yang Baru untuk Bagi Region-region lain Kenal Oh Malaysia Identik dengan Something Yes betul So saya Sebab ok nak sebut pasal Kita ada split push punya meta pun okey juga Kita ada hmm. identity kita Iaitu split push kan Ramai yang cakap split push meta Kita lah. Walaupun sebenarnya split push meta tu Adalah strategi game yang Ramai region buat Tapi Kita hmm kerap kali gunakan benda tu yang menyebabkan nampak seperti identiti kita. And yeah saya rasa kalau lepas ni Contoh macam uh, Saksa walaupun dia daripada Filipina tapi tiba-tiba Jungle dia main jungle, Ratree dia perform gila dekat SMG. Hmm. Ah kan? uh, kita boleh kategorikan sebagai yes, kalau lawan dengan Malaysia apa yang paling kita rasa bahaya sikit? Teamfight dekat Lord dengan Turtle tu sebab Ratree kita kuat. Uh, hmm. kalau Indonesia Jangan lawan uh, mekanik dengan orang-orang. Kalau lawan mekanik kita kalah. Kalau PH jangan team fight lama sangat sebab orang ni pandai baca team fight dan sebagainya. Benda hmm, itulah. So, saya rasa at some point kita akan dapat identiti kita. Saya rasa kita hampir dapat and kita kena teruskan. Hmm, faham. So, okey. Uh, soalan terakhir. Apakah pesanan Milo untuk player-player T2 ataupun player-player public? yang mau masuk dalam profesion profesional punya scene okay. ataupun MP MPL lah. First kali, orang kena ingat yang ini saya akan tetap ingatkan pelajaran nombor satu Mm -hmm. Saya mesti letak pelajaran tu nombor satu. Yes, walaupun uh, bermain game ni nampak indah se seindah-indahnya kan, tapi perjalanan untuk sampai ke professional player itu sebenarnya sangat-sangat sukar. Jadi, mm. kita kena ada backup plan. So, kalau yang mana tengah belajar lagi, jangan tinggal belajar, teruskan belajar. And, kalau betul nak teruskan, jangan risau. Kita ada platform yang sangat-sangat banyak. Semi-pro tournament kita dah banyak. And, kita ada peluang untuk try out. Uh, macam Sky Daripada Selangor Red Giant tu pun Masih lagi belajar Gorgeous pun ada uh, Belajar lagi Asia dan juga Maima baru sahaja grad Kat situ hmm. terbukti Yang bahawa Main game Yes korang boleh main game yang Nak jadi professional player pun Boleh tak ada masalah Kita galakkan sangat-sangat Untuk korang terus training Masuk sebanyak mungkin Turnamen Tapi pelajaran jangan tinggal Itu nombor satu Yang kedua Kalau apa-apa pun jadi Kalah Low streak uh, Team bubar Atau apa sebagainya Jangan stop kalau ada keinginan tu Jangan stop Walaupun tim bubar Tapi kalau keinginan individu tu Masih lagi nak teruskan Go for it Teruskan Cari tim yang betul-betul fit Dengan kau punya game style Kau punya game plan Korang akan dapat keserasian InsyaAllah masa ke depan nanti akan sampai juga akan jadi pro player. Sebab banyak player macam tu yang saya jumpa yang macam, tak sangka lah aku dah sampai kat MPL sekarang ni. Tak sangka aku dah <laughs> sampai kat MPL sekarang." Ni. Tapi tanamkan tanamkan mentaliti yang bukan saja nak main kat MPL, tapi untuk main kat peringkat yang lebih tinggi. so kalau dah sampai MPL, jangan stop kat situ je. Teruskan hmm. lagi. aku nak main MAC lah, aku nak main M5 lah, aku nak main M6 lah. so benda tu yang akan me akan buat kita terus terus uh, Semangat semangatlah. Hmm. Yeah, okay, faham. So, okay, rasanya sampai di sini saja kita punya uh, cerita hari ini. And thank you Milo sebab sudi untuk luangkan masa and kalau kamu ada macam nak recommend siapa lagi untuk saya invite, untuk saya bawa bercerita, mm -hmm. kamu boleh komen mm -hmm. di bawah. Mm -hmm. So, uh, kepada kamu yang ingin follow Shamilo di social media dia, okay, link ada di di description bawah lah. Saya Son. Okay. Saya Syamilo. Ciao.